pusi. Saiki zamane Ganjar ora wowo. Mantap. Ya pusi. Mantap. Ayo sekarang mantap. Ganjar go. Ganjar, oi. Oi. Jangan. Naik, Pak. Ayo, Pak. Jalan. Ayo, mereka jalan tuh. Hidup Ganjar, woi. Hidup Ganjar ya. Ya, hidup Ganjar ya. Hidup Ganjar. Hidup Ganjar, hidup Ganjar. Yo, kita jalan. Hidup Ganjar, hidup Ganjar. Hidup Ganjar. Jalan. Jalan. Udah jalan. Ini jangan bikin macet ini. Udah sana, Pak. Bukan gara-gara. Udah. Jalan. Ayo bro. Jangan panjang. Bos, mantap bos. Udah sendiri ya, Mas. Iya, udah. Tenang bos. Ayo. Oke, aman. Ayo.